kasih saya hulurkan kepada saudara pengurusi majlis. Salam pada keadilan saya ucapkan kepada barisan para hakim sentiasa bersama panji keadilan. Salam penghargaan pada penjaga masa sentiasa peka dengan tertibnya. Dan salam penuh ukhuwah buat warga pendengar. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berdirinya saya di sini bukan untuk berdiri semata, tetapi menyampaikan pidato yang bertajuk Generasi Tunas Mobilisasi Perpaduan Negara. Hadirin sekalian, sebelum saya menjelmakan butir-butir bicara secara minda, izinkan saya mendefinisikan arti maudud pidato pada hari ini. Generasi tunas membawa arti sekelompok manusia kecil yang bakal menjadi peneraju negara pada masa akan datang. Manakala mobilisasi perpaduan negara pula membawa perlembangan bahawa generasi tunaslah yang akan menjadi penggerak bagi membentukkan masa depan negara yang tercinta dengan sejarah indah 5 prinsip rukun negara. Terngiang-ngiang laungan rukun yang 5 dibacakan setiap hari data perhimpunan. Saya percaya setiap warga sedar ini tanah tumpah darahnya pasti pernah melalui peristiwa yang sama seperti saya. Sedari usia di negeri gendang ini sudah mula dibiasakan mengulang-ulang rukun dan 5 itu. Jauh di lubuk jiwa ini terdetik inquiry mencari arti di sebalik rukun keramat ini. Atas dasar rasa ingin tahu yang mendalam, saya mencari tahu. Mari bersama melihat dimensi rukun negara dari mata anak kecil berjiwa perkasa. Membicarakan pentingnya memahami dimensi di balik rukun negara demi perpaduan. Sidang hadirin yang berjiwa besar. Prinsip yang pertama adalah kepercayaan kepada Tuhan yang bermaksud bangsa dan negara ini telah diwujudkan atas dasar kepercayaan beragama yang manusia perlu hidup bertuhan. Apabila kita telusuri dari betul ini, kita sedar akan kemampuan yang menjadi perisai untuk pemampuan diri dari melakukan kemaksiatan yang bisa meruntuhkan perpaduan yang unggul. Saya sebagai salah seorang generasi tunas harapan negara sangat mendambakan bimbingan dan dukungan dari orang dewasa. Kukuhkanlah agama kami, ikatlah kami dengan jiwa beragama. Fahamkan kami apa itu dosa, apa itu pahala, agar menjadi bangsa beriman berjunjung kepada bangsa Malaysia. Menjadi orang yang faham pentingnya kepercayaan kepada Tuhan akan membentuk lahir yang terpuji. Namun, kebelakangan ini kita sering kali diidangkan dengan isu-isu berbagai tanda nokta. Kejadian ini juga turut menimbulkan persoalan ke manakah nilai bertuhan sepatutnya menjadi dasar setiap di Malaysia. Tidakkah pembuli belajar di kejadian buli yang bukan sahaja boleh mencederakan diri, malahan meragut nyawa seseorang walau tanpa niat. Menurut Dr. Zul Azli catatan Health Education, sebagai besar daripada mangsa buli pemangsa berasal dari kegerapuh hubungan emosinya. Naratif ini secara tidak langsung berpotensi membentuk persoalan yang tidak sistik dalam diri. Namun, belum terlambat lagi untuk kita membuat perubahan. Perkukuhkan institusi kekeluargaan, terhadap agama dan jiwa anak-anak. Amat pasti generasi pewaris negara akan lebih jernih emosinya. Sidang hadirin yang berwawasan. Rukun yang kedua pula adalah kesetiaan pada raja dan negara. Kesetiaan berarti taat seperjiwa. Namun sedangkan kalian bagi sudut pandang kanak-kanak taat itu bahasa abstrak. Menurut Prajit, kanak-kanak yang berusia 7 hingga 12 tahun berada dalam peringkat pemikiran konkret. Tidak mudah wayang-wayang untuk kami faham erti tak setiap itu. Walaupun begitu, kami masih mampu faham penjelasan yang bentuk konkret. Tak kalah melihat buku teks bahasa Melayu tahun 5 halaman 107 mengisahkan tentang pahlawan terbilang membatalkan negara menjadi evidence konkret bukti kesetiaan. Kisah pujangan itu juga turut diwujudkan melalui filem pecah panggung Mat Kilau ala sutradara Syamsul Yusof. Kita nampak, kesetiaan bukan sahaja meniti di bibir, malahan terzahir pada tingkahnya. Kita nampak, kesetiaan bukan sahaja meniti di bibir, malah terzahir pada tingkahnya. Melalui tontonan ini, anak-anak diberi pahala tak duduknya nikmat kesetiaan kepada raja dan negara dan usaha menegakkan agama, bangsa dan negara bertuah. Malaysia aku tercinta tidak mahu sudah peristiwa 1515 menjadi kisah lembaran Malaysia tercinta. Tidak disangka lagi watak adiwira Superman, Batman wajar kita gantikan dengan pahlawan Melayu Mat Kilau.
Cetusan sama-sama jiwa buat pedoman. Kesetiaan yang terlimpah ini harus ada terasnya, iaitu keluhuran dalam berperlembagaan. Hadirin yang bijak bestari, mari kita kupas pula citera pandang cilik berkenaan keluhuran dalam berperlembagaan. Mudah kata di sini, berperlembagaan ibarat sebuah buku peraturan besar yang menjadi panduan pengawal negara. Ia mendokumentasikan segala peraturan yang menjadi pelindung agar setiap warga Malaysia dilindungi di bawah lembayung keadilan dan kesesamaan tanpa prejudis. Bertuahnya kita tinggal di negara yang aman dan damai ini. Berdasarkan Global Peace Index tahun 2024, Malaysia diiktiraf sebagai 10 negara teraman di dunia mengatasi negara-negara jiran seperti Indonesia, Thailand dan Filipina. Penerapan ini bukan sekadar angka, tetapi ia membuktikan bahawa Malaysia di landasan yang betul dalam menjaga keamanan negara. Hadirin, deduksinya generasi akan datang punya tanggungjawab meneruskan legasi kepimpinan bangsa kita. Didikan dan dukungan generasi hari ini akan kemudian rukun negara kami pasti memberi impak. Jika bukan kami anak-anak Malaysia menyambut seruan ini, siapa lagi? Kami akan berpikir tangan dengan Malaysia tercinta dengan mengamalkan prinsip rukun negara sebagai kompas menuju gerakan kemodenan Malaysia. Sekian, terima kasih.